Faiz Kenny dah bagi teaser dah tadi. Kenny dah cakap coach Tani seorang jurulatih yang antara yang terbaik yang pernah dimain bawah. Kenny dah cakap yang coach Tani ini mempunyai karakter yang sangat berwibawa. Kenny juga menceritakan bahawa coach Tani adalah seorang leader. Seorang leader. Dan yang paling penting, Kenny juga ada menceritakan sesuatu yang bukan baru. Sesuatu yang hangat diperkatakan di kalangan penyokong. Sesuatu yang dikenali setiap orang yang mengikuti perkembangan bola sepak Malaysia dengan rapat. Iaitu Tan Cheng Ho mungkin ada beberapa rintangan yang tidak kita nampak dengan mata kasar. Aku nak borak sikit pasal Tan Cheng Ho, karakter Tan Cheng Ho dan juga rintangan-rintangan tersebut. Sebab aku nak dedicate the whole segment untuk kita borak pasal Tan je. Sebab aku rasa sangat tidak adil terhadap Tan apabila melihat naratif yang bermain di media sosial sepanjang beberapa jam lepas ataupun sepanjang satu hari lepas Ekoran eh, kekalahan menentang Indonesia dan juga kekalahan um, tewasnya kita di pentas uh, Piala AFF Suzuki kan Sitochi Tan Cheng Ho ni sangatlah tidak adil. Um, kerana realitinya dia, dia bersetuju dengan... dia pun bersetuju dia pun bersetuju. Uh, mungkin dia sangat dia pun sangat tidak berpuas hati dengan ya, dengan ya, apa ya, yang ya. dia perkatakan. Kami ya, setuju ya, kami, kami jami, setuju. kami tengah nak cakap. Am um, Simpel je Faiz. Aku start dengan satu ucapan sikit aku nak bagilah. Silakan. Guys. Faiz, 2014 sehingga 2017, Kedah beraksi menggunakan corak bola sepak yang tidak pernah aku lihat mana-mana pasukan di Malaysia bermain dengan. Even JDT at its peak tak pernah main free-flowing seperti yang aku nampak Kedah main. And no, make no mistakes, aku sangat sukai corak permainan Johor. Tetapi corak permainan Kedah tiga tahun tersebut di bawah Tan Cheng Ho was just something else. Menang atau kalah is one thing. Tetapi kenikmatan yang aku dapat apabila menyaksikan mereka beraksi di atas padang tu sesuatu yang berbeza. Aku tahu Hang tak payah sentuh benda ni sebab Hang adalah peminat Kedah dan Hang sendiri menyaksikan semua benda ni. Kemudiannya 2017 sampai 2019 adalah satu tempoh masa di mana Malaysia bermain dengan corak bola sepak yang paling aku suka. Dan aku juga individu yang menonton Malaysia zaman 2004, zaman 2007 Piala Asia, zaman uh, kegemilangan di bawah K. Raja Gopal, Datuk Ong Kim Swee. Banyak yang kita kecapi. Tetapi corak permainan di bawah Tan Cheng Ho adalah yang aku paling gemar. Aku menonton perlawanan kita menewaskan Indonesia 3-2 di Gelora Bung Karno. Luar biasa prestasi kita. Kita menewaskan Thailand. Di Bukit Jalil. Bukit Jalil, antara prestasi terbaik Harimau Melayu pernah aku tonton. Kekalahan kita di tangan UAE 1-2 di mana pada malam tersebut aku rasa Malaysia bermain lebih baik daripada UAE. Kalau tak ada Ali Makbud, tak kan? ada Ali Makbud kita menang malam ya. tu. Itu semua Tan Cheng Ho. Jadi persoalan bagi aku, bagaimana seorang jurulatih yang kita tahu corak permainannya dari 2014 sehingga 2019 sangat cantik, sangat ketara, apa yang berlaku sehingga tahun 2021, pasukan kita bukan saja beraksi seolah-olah kita tidak mempunyai Tan Cheng Ho sebagai ketua jurulatih, tetapi membuat persiapan skuad keputusan keputusan di atas padang, pertukaran pemain yang seolah-olah tidak berjiwa Tan Cheng Ho langsung. Itu pandangan aku. Dan aku tak tahu pandangan Ham macam mana. Maafkan aku kalau aku terlalu kasar dalam berpendapat. Tetapi bola sepak dah sukan pendapat kan? Dan kita bebas mengutarakan pendapat kita juga menghormati kalau ada rakan-rakan kita di luar sana nak menyalahkan Tan Cheng Ho. Itu sah-sah saja kan. Itu adalah itu adalah pandangan mereka kan. Tapi pandangan kita lain. Pandangan kita kesalahan itu tidak seharusnya 100% diletakkan di bahu Tan Cheng Ho. Dan kita di sini akan bagi tahu sebab dia kenapa. Sebab dia kenapa aku lihat pemain, staf kejuruteraan dan juga ketua kejulatihan iaitu Tan Cheng Ho sendiri kalau federasi, kalau persatuan bola sepak Malaysia FAM seharusnya melayan mereka sebagai atlet dan professionals. Tapi itu tak berlaku. Apa yang aku lihat adalah pemain-pemain kita dilayan seperti badut. Dan akhirnya bila badut-badut ini tidak memainkan jenaka-jenaka yang lucu, mereka akan dicemuh. Kan? Dan seharusnya mereka tidak melakukan jenaka langsung kerana mereka bukan badut. Mereka adalah atlet profesional. Itu dulu, mereka tidak dilayan sebagai atlet profesional yang sepatutnya dilayan. Itu dulu bagi aku. Kerana apa? Kerana dalam pertemuan menentang Indonesia, kita kalah sebelum kita bertanding tu. kempen AFF Suzuki, kita kalah sebelum kita masuk Faiz. Ya. Baik daripada ketidakjelasan pengurusan liga, baik daripada ketidakjelasan pengurusan skuad kebangsaan, kerana apa? Federasi sepatutnya oversee semua sistem, semua satu ekosistem bola sepak. Baik daripada muda, bawah tujuh tahun, lapan tahun, sembilan tahun, sampailah ke skuad kebangsaan. Skuad kebangsaan ni aku anggap sebagai apa tau? Dalam sebuah korporasi yang, yang, yang begitu banyak produk, FAM adalah sebuah federasi yang ada banyak produk. Ada skuad kebangsaan, ada skuad bawah 23, ada skuad bawah 19, ada skuad wanita, ada skuad futsal, ada skuad bola sepak pantai. Banyak produk. Tapi flagship produk dia, produk utama dia adalah skuad kebangsaan. Betul. Betul? Betul. Tapi adakah skuad kebangsaan kita dipersiapkan sebagai satu premium flagship produk kepada rakyat Malaysia? Itu yang kan? trigger banyak persoalan. Ya. Terus terang. <laughs> dan yang lebih kelaka dan yang lebih kelaka kita mengecapi begitu banyak kita mencium begitu banyak keburukan Daripada Squad boleh sebab kebangsaan ni Tapi masih lagi kita, kita tak belajar tu Kita masih lagi menyalahkan Perkara yang sama Pemain Jurulatih, pemain jurulatih, pemain dan jurulatih Sehingga kan secara kita tak sedar kita memberikan ganjaran kepada orang-orang yang gagal yep. Macam inilah Faiz ya Logik Orang ramai apabila mahu menyalahkan Tan Cheng Ho, aku faham. Sebab mereka melihat secara objektif apa yang berlaku di atas padang. Hmm. Pemilihan pemain yang kurang tepat. Game management. Tidak ada pemain-pemain untuk menepati sesuatu peranan yang penting seperti defensive midfield yang dikatakan oleh Kenny, hmm. tidak dibawa. Dengan kehilangan Kenny dan Akram, tidak ada pengganti lain dibawa ke dalam hmm. skuad. Um, banyak juga pemain-pemain lain yang tidak ada dalam skuad yang mungkin lebih layak ada dalam squad So ramai yang mungkin berpendapat itu semua adalah keputusan yang dilakukan oleh coach Tan. Mungkin juga orang akan melihat penggunaan pemain dalam squad Shami Safari sebagai left back yang banyak mendatangkan masalah kepada kita. Right? Um, penggunaan pairing-pairing um, defensive center back yang juga kadang-kadang mendatangkan pelbagai masalah. Uh, penekanan terhadap penggunaan uh, pemain naturalisasi di Paula di bahagian hadapan juga um, situasi seperti ini kita lihat ramai yang akan lihat benda ni dan berkatakan oh ini semua adalah salah coach Tan, Tan. Which aku faham. Sebab dalam bola sepak selalunya seorang jurulatih yang bertanggungjawab dalam proses melakukan segala keputusan ini. Tapi cuba kita fikirkan dari perspektif ini. Coach Tan adalah individu yang sepanjang 3 tahun di Kedah. Kita lihat corak permainan mereka, kita lihat cara dia gunakan pemain, komposisi cara squad. dia bina skuad, komposisi skuad, segala keputusan yang dilakukan ini adalah keputusan yang bersifat logik, yang bersifat bernas, yang, yang menunjukkan pemahaman taktikal yang sangat luas. Dan ini juga sinonim dengan apa yang diperkatakan oleh setiap pemain yang pernah beraksi di bawah Tan Cheng Ho, termasuk Kenny sendiri yang berkatakan bahawa Tan Cheng Ho adalah seorang jurulatih yang sangat progresif. Dan kemudian di Malaysia 2019, corak permainan kita, substitution kita, timing of game management kita, semuanya tepat. Bagaimana seorang jurulatih yang melakukan segala perkara tersebut di antara 2014 dan 2019, tiba-tiba tidak boleh melakukan perkara tersebut? Itu persoalannya. Jadi itu persoalan bagi aku. Aku tak tahu salah siapa. Aku tak tahu apa rintangan yang dialami. Aku tak tahu tangan gaib ada ke tak. Tapi yang aku tahu, Aku refuse to believe, aku tidak mahu percaya, aku tidak memilih untuk percaya bahawa ini semua adalah salah Tan Cheng Ho. Bahawa ini semua adalah keputusan yang Tan Cheng Ho buat secara organik. Aku... Uh, aku, dalam kepala aku sekarang, aku cuba membezakan apa yang boleh aku cakap di national television dan apa yang perlu aku simpan dalam hati <laughs> itu. Itu adalah satu tugasan sukar sebagai seorang yang betul-betul uh, genuinely cintakan bola sepak Malaysia dan aku juga seperti sama seperti hang aku tak akan percaya langsung bukan sebab aku ada satu hubungan uh, istimewa dengan coach Tan sebagai bekas jurulatih Kedah yang bilang tak. tetapi kita menghargai professionals kita menghargai orang yang betul-betul bekerja dalam bola sepak kerana bola sepak ya dan macam inilah uh, Kish apa yang pasti sekarang seseorang ataupun mungkin banyak orang perlu ambil tanggungjawab sepenuhnya di atas kegagalan yang sangat buruk ini. Ya. Kepala bola sepak kita, presiden kita, presiden FAM sekalipun, ya. Seperti presiden FAM sendiri, dia sudah berada dalam organisasi sekarang ni 8 tahun. Daripada 2013 menjadi setiausaha agung, sekarang ini menjadi presiden. Tetapi aku tidak nampak satu revolusi untuk beliau menukar, untuk penukaran beliau tu. Dalam erti kata lain, apa signal yang anda berikan kepada publik, anda berikan kepada masyarakat adalah kita sedang memberikan ganjaran kepada orang-orang yang gagal. Seharusnya orang-orang yang gagal tidak ada di situ. Keluar, cari lagi ilmu, datang balik bila anda ada ilmu tersebut kan? Aku inginkan Malaysia, bola sepak Malaysia dikepalai oleh orang yang mempunyai naratif, mempunyai imajinasi, mempunyai keupayaan untuk berfikir di mana hala tuju bola sepak Malaysia dan cara untuk kita sampai ke sana. Itu dulu. Kalau kepala bola sepak sendiri pun tidak mempunyai naratif, tidak faham tentang bola sepak moden, bagaimana FA bergerak pada ketika ini, Bola sepak kita tidak akan ke mana-mana. Setahun daripada sekarang, kita berdua akan duduk lagi di kandang kambing Kenny Paraj ni dan akan marah tentang benda yang sama. Adakah hang mahu perkara itu berlaku? Aku, aku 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 setuju dengan hang. Possibility untuk perkara tersebut berlaku sangat sangat jelas. Ya. Sangat possible. Tapi tujuan aku bangkitkan nama Tan Ho dalam episod ni adalah untuk aku meluahkan perasaan aku, tidak kira apa yang berlaku selepas ini. Whether Tan Cheng Ho dipecat ataupun diberi tugas untuk terus berjalankan kerja, tak kisah apa-apa pun, aku cuma nak orang persoalkan dulu. Wajarkah kita salahkan segala kegagalan skuad Harimau Melaya pada tahun 2021 dan 2020 pada Tan Cheng Ho walhal kita mengenali apa yang Coach Tan Cheng Ho mampu lakukan dari tahun 2014 sehingga 2019 itu saja. Aku nak orang persoalan persoalkan perkara tersebut so that kita ada pemahaman yang lebih jelas tentang Tan Cheng Ho dan kita tidak mengkritik dia tanpa mengetahui segala rintangan yang dia melalui di belakang tabir. Sebab bagi aku, setiap manusia, setiap peminat Malaysia ada peluang untuk membuat definisi tersendiri untuk memiliki pandangan tersendiri. It's up to them. Tapi pandangan aku sebagai penyokong bola sepak Malaysia, ini bukan skuad Tan Cheng Ho. Ini bukan style permainan Tan Cheng Ho dan segala keputusan yang tidak mempunyai jiwa Tan Cheng Ho ini tidak dilakukan oleh Tan Cheng Ho. Itu pandangan aku. Aku akan hormati pandangan orang lain tetapi pandangan aku sebagai seorang individu yang telah pun menyaksikan Tan Cheng Ho sepanjang hampir 6 7 tahun yang lepas I just refuse to believe that ini adalah Tan Cheng Ho yang kita kenali. Maaf Kis kalau kita kalau kita bernada sedikit keras dalam episod kali ini. Tetapi kita tidak mahu menjadi pengamal media yang dikepung oleh mana-mana pihak. Kan? Kita mahu bercakap apa yang sebenarnya tu. Dan itu itu yang itu yang benar-benar terjadi sekarang ini. Ke mana bola sepak kita selepas ini? Kita tidak pasti. Haruskah ada revolusi? Revolusi ini adalah satu perkataan sahaja sekarang ni. Dimainkan setiap tahun ada pelan jangka panjang ini, ada program ini, ada program ini sehingga kan bola sepak menjadi sukan program di, di Malaysia sekarang ini. Bukan lagi sukan yang uh, dimainkan oleh rakyat, dimainkan oleh komuniti, dimainkan oleh kampung-kampung, dimainkan oleh desa-desa, felda-felda di luar sana. Tidak. Kerana sesiapa pun yang hebat di felda masing-masing, di kampung masing-masing, di desa masing-masing, tidak berada dalam ekosistem yang jelas untuk bakat mereka, bakat mereka di, di, diangkat tidak ada tidak ada konektor yang jelas, tidak ada pelan jangka panjang yang jelas, tidak ada pelan yang menyeluruh. Kita bukanlah negara yang ada 150 juta penduduk kes dengan bajet bola sepak yang kita ada cukup untuk 30 juta ini uh, menikmati sesuatu kejayaan ataupun paling tidak melihat progres, melihat satu uh, dakian gunung yang cemerlang untuk sampai ke puncak, apapun puncak itu, apapun destinasi itu. Tetapi itu semua tidak terjadi dan dalam masa beberapa bulan saja segala usaha Tan Cheng Ho daripada 2018 ke 2019 lenyap macam tu saja. Lenyap macam tu Faiz. Ya. Yeah. Total lenyap. Um, ya. Yeah. Apa-apa pun yang berlaku aku just nak ucapkan terima kasih kepada Tan Cheng Ho. Ya. Yeah. Terima kasih. Kita tak tahu realiti yang dihadapi tapi aku nak ucapkan terima kasih kerana 2018-2019 adalah dua tahun bola sepak Malaysia yang tidak aku akan tidak akan aku lupakan sehingga bila-bila.